Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tajuk inovasi kami ialah e-pembelajaran akidah secara interaktif atau e-PASI. Inovasi ini diketuai oleh Dr. Azharuddin bin Awang. Ahli kumpulan kami terdiri daripada Dr. Rohaizah binti Abdul Ghani, Dr. Farah Safura binti Muhammad, Ustazah Nur Hashimah binti Sulaiman, Ustazah Rubiah binti Abu Bakar. Kami semua daripada Akademi Pengajian Islam Contemporary UITM Cawangan Terengganu. Penularan pandemik COVID-19 telah merubah landskap sistem pendidikan di Malaysia dari bersifat bersemuka kepada pembelajaran secara maya. Perubahan yang drastik ini bukan sahaja memberikan cabaran baru kepada pensyarah, malah kepada pelajar yang mengambil kursus ISC 100. Intipati pendidikan Islam adalah merangkumi pembelajaran akidah, syariah dan akhlak. Bagi pendidikan akidah, pelajar perlu lebih fokus terhadap pembelajaran yang dijalankan di dalam kelas kerana setiap topik memerlukan kepada pemahaman dan penghayatan yang tinggi, iaitu menggunakan hujah yang tepat dan logik. Pelajar akan merasa bosan, tidak berminat dan mengantuk sekiranya gagal memberi sepenuh perhatian terhadap kelas yang dijalankan. Bagaimana e-PASI diimplementasikan pada pra-COVID-19, pendekatan tradisional seperti kuliah dan aktiviti secara bersemuka telah dilaksanakan. Namun, setelah COVID-19 menyerang negara, satu pendekatan yang agresif dan interaktif perlu dilaksanakan segera bagi memastikan kelestarian pembelajaran dan pengajaran ISC 100. Oleh itu, tercetusnya e-PASI yang memberi pendekatan video pembelajaran yang menarik, aktiviti penilaian yang interaktif, ditambah pula nota tambahan dan maklum balas. Objektif kajian ini dilakukan untuk melihat penerimaan pelajar terhadap PNP kursus Akidah Islamiah ISC 100 secara maya atau secara e-pembelajaran di UITM Cawangan Terengganu Kampus Dungun semasa negara sedang berhadapan dengan pandemik COVID-19. Penggunaan aplikasi rakaman video, PowerPoint bersifat audio dan YouTube yang berkaitan topik dalam e-pembelajaran akidah secara interaktif, e-PASI, menjadikan kaedah pengajaran dan pembelajaran lebih menarik. Pelajar tidak mudah berasa mengantuk dan bosan. Selanjutnya, pelajar diuji tahap kefahaman mereka melalui pelbagai aktiviti permainan yang bersifat interaktif. E-PASI diuji dengan beberapa soalan berkaitan persepsi, sikap dan tahap efektiviti. Hasil kajian mendapati bahawa persepsi, sikap dan tahap efektiviti pelajar berasaskan e-PASI adalah tinggi. Sikap pelajar terhadap sesi e-PASI menunjukkan skor min yang tinggi, iaitu pada Julai 4.02 hingga 4.12. 7 item berada pada Julai nilai 3.71 hingga 4.15. Apa pendapat anda tentang e-PASI? Ianya membantu untuk kefahaman pelajar. Lebih menyeronokkan, amat mudah dan senang. Dan memberi akses yang boleh digunapakai kepada semua orang. Model e-PASI ini berpotensi untuk dikomersialkan dalam bentuk software dan sebagai penanda aras kepada kursus lain yang menjalankan pembelajaran secara maya. Pencapaian e-PASI. Kesimpulannya, pembelajaran secara maya sewajarnya dijadikan sebagai alternatif dalam PNP dengan syarat bahan-bahan, aktiviti dan interaksi dalam talian adalah interaktif. Sekian, terima kasih.